Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN membuat semakan kelayakan permohonan bantuan prihatin nasional BPN dengan 10 agensi lain bagi mengelak sebarang penipuan maklumat. Ini kerana terdapat pemohon yang tidak memberi maklumat tepat ketika memohon BPN. Ketua Pegawai Eksekutif LHDN Datuk Seri Dr. Sabin Samintah berkata pemohon perlu jujur mengemukakan maklumat bagi memastikan bantuan dapat disalurkan kepada yang layak. Langkah ini perlu dilakukan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri untuk memastikan maklumat yang dikemukakan oleh setiap pemohon adalah tepat dan juga untuk memastikan tidak berlaku penipuan di dalam sebarang permohonan yang dikemukakan kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri dan juga tidak berlaku ketirisan hasil yang telah diperuntukkan di dalam peruntukan ini. Dalam hal itu, pemohon yang tidak berjaya menerima BPN kerana memiliki perniagaan berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia masih boleh merayu. Mereka boleh membuat rayuan dengan menghantar rayuan melalui email ataupun mereka datang ke mana-mana pejabat cawangan lembaga hasil di seluruh negara dengan membawa dokumen untuk membuktikan syarikat tersebut tidak mempunyai sebarang pendapatan ataupun syarikat tersebut tidak aktif. Selain menghantar email, pemohon boleh hadir sendiri ke kaunter LHDN untuk membuat rayuan bermula hari ini.